sanggup aku runcah bara api bunga tinwar siang dan malam. What's up guys? Merry Christmas. Kita orang ni nak jalan-jalan sepanjang cuti Christmas ni. First kali kita orang pergi ambil mak mertua dekat church. Ah, by the way, lupa nak bagi tahu. Aku Muslim, wife aku convert, dan mak mertua aku dia masih agama dia Christian. So kita orang biasalah typical Sarawakian mix religion family, Islam dan Kristen boleh duduk sebumbung, bla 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 bla. So jangan jelas lah. Only in Sarawak. Okay, sambung. Mak mertua aku dia sembahyang kat church pagi tadi. So dia dah balik, dah call. Kita orang ambil dia. Lepas tu kita orang pergi visiting rumah family lain. Okay. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, ni mak mertua aku. Hai mak. Hai. Merry Christmas. Merry Christmas. Oh. Ana, cubi pin nenek. Cubi pin nenek. Okay. Okay. Mau jalan kah nak main telefon? Hana? Apa tu? Itu ayam. Ayam? Kenapa? Hana? Siapa conteng dinding nenek? Siapa conteng dinding nenek? Hana? Hana conteng? Ante, ni mak mertua aku masak. Ni bini aku tengah makan. Nyok kek banyak. Hai Ria. Ambil kek ni. Eh, ni Jiro ni, jiran wife aku dari kecil. Aduh, okay. First of all, kami ucapkan selamat Hari Christmas lah dengan kita orang sekeluarga. Okay, terima kasih sebab jemput datang untuk perjamuan tu lah. Alright, so Merry Christmas. Ni wife dia, siapa nama? Panggil Ika sekejap. Ika, dulu Johnny ni atlet tersohor dekat sekolah dia. Lepas tu jadi coach. So sekarang masih coaching dekat Johor. Dekat Johor, sekolah sukan Tunku Mengkota Ismail. Berapa tahun dah dekat Johor? 8 tahun dah. 8 tahun dah. Hai. Nah, dah sampai? Sampai. Sampai. Bye. Sudah kita ready. Merry Christmas. Ada benda aku mau kelakar, tak kelak. Alright. Di sini. Bye.
Terbari kau pulang. Sekali je, ya Abi, buat ke muka. Sudah, satu, dua, tiga, satu, dua, satu. Papa, papa. Oh, kesian kakinya sakit. Sakit, kakinya ya. Ah, kaki. Dia komplain kaki dia sakit. Ini baru datang jalan.